Okey, sebagaimana yang kita semua tahu, rasa madu kelulut adalah jauh lebih masam berbanding dengan madu lebah biasa. Okey, kenapa perkara ini terjadi? Untuk pengetahuan semua, tahap kemasaman dan tahap kematangan sesuatu madu juga bergantung kepada beberapa faktor dan antara salah satu faktor yang mempengaruhi tahap kematangan dan kemasaman sesuatu madu itu adalah bergantung kepada body sizing lebah. Body sizing lebah kelulut adalah jauh lebih kecil berbanding dengan body sizing lebah biasa. Okey, jadi kalau body sizing lebah kelulut tu kecil maknanya sayap dia pun kecil lah kan? Okey, sebenarnya apa fungsi sayap yang terdapat pada badan lebah ni kan? Selain daripada membantu lebah untuk terbang mencari makanan dan protect dia punya sarang, sayap lebah ni juga membantu dalam fanning process. Fanning process tu apa sebenarnya? Fanning process ni adalah di mana lebah-lebah yang berada di dalam sarang menggunakan sayap mereka untuk ventilation process, untuk mematangkan madu dan juga untuk mengurangkan kadar air yang terkandung di dalam madu. Selepas lebah yang ditugaskan untuk mencari nektar pulang ke sarang, nektar yang telah dimakan oleh lebah tersebut kemudiannya akan dimuntahkan semula ke dalam sarang tetapi tetapi di dalam bentuk madu. Walau bagaimanapun, madu yang terhasil masih belum matang oleh kerana mempunyai kandungan air yang sangat tinggi pada ketika itu. Disebabkan madu tersebut masih belum matang dan mempunyai kandungan air yang sangat tinggi, jadi waktu inilah proses fanning berlaku. In order to ripen madu tersebut, lebah-lebah yang berada di dalam sarang akan bekerjasama melakukan fanning proses menggunakan sayap masing-masing untuk mengurangkan kadar kandungan air yang terdapat dalam madu yang masih belum matang tadi melalui proses evaporation until it reaches certain threshold level. Okey, konsep fanning process yang dilakukan oleh lebah ni sama juga macam keadaan kita nak keringkan baju sewaktu musim hujan. Okey, let's say kalau kat rumah kita tak ada dryer kan. Macam mana kita nak keringkan baju dengan cepat? Mestilah kita menggunakan kipas untuk evaporate air yang terdapat pada baju tu kan. Untuk lebah biasa dengan lebah kelulut, kedua-duanya menggunakan fanning process untuk mematangkan madu dengan mengurangkan kadar air yang terkandung dalam madu tersebut walaupun kelulut mampu mengurangkan kadar peratusan air yang terdapat dalam madu walau bagaimanapun kadar peratusan air tersebut masih tinggi dan ini menyebabkan madu kelulut tersebut lebih vulnerable ataupun lebih terdedah kepada proses fermentation dan proses fermentation ini akan menyebabkan madu kelulut itu berasa masam kalau korang tanya macam mana kita nak tentukan madu tu asli ataupun tidak asli for me madu tersebut masih perlu melalui ujian makmal untuk menentukan sama ada madu tu asli ataupun tidak asli lah kan. Okey, if ada orang claim kita dapat menentukan keaslian dan ketulenan sesuatu madu tu dengan menggunakan teknik mata kasar. Contohnya kalau kita simpan madu dekat dalam peti and then madu tu beku bermakna madu tu tak asli. And then lagi satu contoh, kalau semut tu hurung madu maknanya madu tu tak asli. And kalau madu kelulut tu perlulah warna putih saja barulah dikira asli. Okey, bagi I teknik mata kasar tu adalah tidak valid dan cara tersebut adalah tidak betul and not reliable enough. Okey, if ada orang bagi tahu madu kelulut yang asli mestilah berwarna putih, jernih dan tidak berbuih. Untuk pengetahuan semua, itu adalah tidak betul. Sebenarnya, madu kelulut datang dalam pelbagai warna bergantung kepada sumber nektar yang lebah kelulut itu makan. Untuk buih yang terdapat dalam madu kelulut, sebenarnya dia ada perkaitan dengan fermentation process. Okey, contoh. Kedua-dua ni adalah merupakan madu kelulut daripada spesies yang sama iaitu Heterotrigona itama. Cumanya, kedua-dua ni dituai pada waktu yang berbeza. Okey, yang warna golden orange ni dituai pada musim durian dan rambutan dan rasa madu ni pun ada rasa sedikit durian. Manakala, madu yang berwarna black currant ni actually ni warna black currant, okey, warna purple kegelapan. Yang ni dituai pada musim hujan. Okey, kedua-dua madu ni I beli dekat beekeeper di Terengganu. So, apa yang I boleh konkludkan dekat sini adalah warna madu kelulut bukan hanya datang dalam satu warna saja malah pelbagai dan penentuan keaslian sesuatu madu masih belum boleh ditentukan melalui ujian mata kasar. Okey, I rasa itu saja daripada I. Okey, bye.